Jadi di sini, tengok di sini ya. Kawasan ini kosong daripada ni kosong sampai 1277 meter ketinggian. Dan apabila kamu sudah download tadi, apabila kamu sudah upload ke atau download ke data-data, kamu tengok kamu data tu dalam bentuk DEM, dia mesti ada nilai low and high. Ada? Kamu punya data-data kamu sudah ambil? Ada? Siapa yang belum ambil lagi? Kalau data tu tiada maknanya kosong macam ni, maknanya itu bukan data DEM. Data DEM dia mesti ada value ketinggian. Tuh. Ya. Okey, jadi mula-mula kalau saya ni okey. Sekarang ni kamu punya latihan adalah kamu cuba generate sebab okey saya antik dulu. Saya mau kamu tengok di sini saya punya image, dapat saya kasih black and white lah. Black and white sebenarnya lagi terang. Okey. Kamu boleh nampak ke aliran sungai? Tidak. Mungkin boleh nampak, tapi kamu boleh bezakan tak aliran sungai? Yang putih itu. Mana kita tahu sebab saya buat random. Maknanya yang tinggi itu putih, tengok ini pada sini. Kan daripada gelap. Kalau saya boleh ubah pun. Saya boleh buat dia apa ni? Kasih pengganti dia. Mana dia punya kasih flip dia, mana dia punya flip. Ada dia punya flip ni. Tadi ada flip ni, dan di sini satu dia boleh flip color. Okey, mungkin ni ada terang sikit. Maknanya hijau tu tinggi. Kalau kira-kira ni, bukit ni macam pernah gunung berapi. Ni lava ni, kubah. Pak. Ni dia that's why di sini kawasan emas. Banyak emas di sini. Okey, apa yang kita buat di sini adalah kita cuba generate sungai dan lembangan saliran di kawasan Balung. Ya, ini kawasan Balung. So, ini dia punya mukim-mukim. Kalau kita tengok dia punya mukim-mukim. Jadi, ini mukim dia. Tapi kita tinggalkan mukim dia dulu. Kita generate dulu oleh kerana kita generate. Jadi, kita double klik, kita buat fill dulu. Just tarik saja. Bagi nama. Okay, saya save sekarang ni. Saya buat file dulu. Saya buat folder dulu. Supaya saya tidak pening kepala cari ya. So ya, saya bagi folder dulu. Kalau lokasi itu tiada sungai, kalau lokasi itu tiada sungai, contohlah sungai sikit-sikit. Kalau tidak ada sungai itu maknanya kawasan flatland. Itu saya suruh DM itu kan cari digital elevation model, nilai ketinggian. DM kan nilai ketinggian, kan kamu cari kawasan flatland. Okey, katakan saya letak sini. Kita tunggu bukit. Ini kamu suruh. Okey, saya simpan. Okey, saya pergi fill dulu. Saya tarik. Ada luas ini. Saya bagi nama. Cari balung baru. Apa tadi balung kan? Okey, saya bagi tahu sini fill.tif. Save. Okey. Dia proses. Dia calculate dulu semua image satellite tadi itu, tapi ini terlalu besar. Jadi sorry lah kalau ini. Patutnya bagi kecil saya untuk demo ni sebab saya komputer tidak cukup. Okey, maknanya dia tidak boleh ada license yang saya tidak. Jadi sebelum kamu pasti cek kamu punya extension, mesti aktifkan spatial release. Okey, saya tahu saya punya komputer ni mungkin komputer kamu okey, tapi saya punya mengkali sudah di-detect oleh yang ni, jadi tidak boleh. Apa saya buat? Saya ubah, saya buat balik fill.tif. Saya pergi environment. Saya kena save, saya kena modify. Saya pergi environment, saya pergi proses ni, saya letak nilai kosong.
Ya. Nah, itu jangan kamu ikut sebab kamu punya barangkali masih oke, kecuali ada masalah komputer. Jadi kita cari mana kenapa tidak boleh. Iyalah kita cari dia punya mesti ada, kita programkan mesti tahu. Kalau tidak macam mana? Ya kamu tidak perlu ikut, kamu boleh direct tadi. Unless kalau dia kata tidak boleh disebabkan oleh license, itulah dia punya cara. Sepatu saya bagi yang kecil saya buat tadi kan. Kenapa saya buat yang kecil lagi? Saya kecilkan dulu. So banyak proses nih, bukan ini banyak nih. Saya ambil ni, saya skip. Sebab nih bayangkan nih berapa juta pixel nih. Kita ambil ni saya satu nih. Oke, dia dapat kan? Tapi slow kan? Itu dia dah buat. Tapi oke, saya buang, saya apa ni? Saya edit dulu lah. Ya, saya edit dulu ni. Saya edit dulu. Kawasan mana yang kita mau? Oke. Ini kita buang. Ini saya ambil. Save. Ini saya kita ambil. Cukup kan? Cukup. Cukup. Oke, kalau itu cukup. Oh, ini jatuh. Mering-mering seperti itu. Balung kan? Oke, so kita buat ni je. Oke, jadi apabila ni saya remove, oke, kita siap, sampai cepat. Oke, kita buat semula, kita fill, ya ada beza tu. Apa saya buat? Saya buat fill kat tadi. Ya. Oke, sentiasa kamu letakkan di belakangnya tips sebab dia masih supaya kamu tahu bahwa itu data image. Ya. Oke. Mau kasih tak? Saya tidak pakai environment tadi sudah lupa. Akan dia tidak mau sebab saya punya tadi ya, saya lupa.
Sudah siap? Selepas tu gunakan data ini untuk membuat dia punya direction. Nih. Ya, direction untuk, tapi ambil yang aktif tadi. Kemudian buat nama baru. Kemudian kita letak sini balung direction kan, dir.tif, dan saya save dan saya pilih ini. Oke, dia akan kamu nampak nih. So apabila kamu pergi kepada dia punya nih, kenapa dia begini? Ada 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 1, 2. Ini adalah warna-warna ikut arah mata angin. Kalau yang satu nih, dia menuju kepada ke timur. Kalau tidak silap saya, yang 16 nih dia menuju ke mengarah ke. Ada nanti kamu coba cek direction, ada dia punya nih, ya. Ada dia punya. Ya. Oke, selepas buat direction, sebab dia akan tentukan di mana arah-arah bukit nih menghala. Sama ada ke timur kah, ke barat kah, ke utara kah, selatan kah, timur, tenggara, barat laut, barat laut, barat daya. Ya, ada 8 tuh. So, terus kamu pergi, dia akan calculate accumulation. Di sini accumulation, dia sudah boleh generate anak sungai daripada sini tadi. So, ambil yang direction tadi ni, masuk sini, kemudian kita buat letak sini juga balung, tapi dia ACC accumulation .tif. Oke, saya save. Saya pergi parallel kosong sebab kalau tidak nanti kamu analisis. Oke. Oke, apabila saya tutup di sini, kamu akan nampak tuh ada garisan kecil kan? Nampak tak? Ada putih-putih. Oke, yang putih nih, dia analisis ini adalah sungai. Yang belum terang, sebab belum lagi saya nih. So, yang lepas tu kita pergi kepada properties. Kita akan tengok dia punya, kita pergi classify. Dia ada create, sebenarnya kamu nampak ni ada hitam dan putih ya, tetapi dasarnya dia kelaskan tu image kepada 5. So kita akan perlukan 2 saja. Kemudian dia punya value kosong hingga dia paling, jadi maknanya yang dominan ni yang hitam. Jadi kita buat classification sini, kita tukar coba ini soal kanan 1 juta lebih. So saya pergi kepada coba kalau 10.000 atau 25.000 dulu. Saya kurangkan yang hitam tu. Adakah kita tengok sesuaikan? Adakah dia akan create sungai tadi? Nampak kan? Sudah nampak tu. Katakan saya on off dulu. Saya pergi dulu. Katakan saya pergi zoom. Kita nampak ke sungai? Nampak kan? Tapi nampak lagi masih besar. Maknanya saya pergi lagi. Saya pergi lagi property. Saya kecilkan. Katakan jadikan dia mungkin 10.000. Apa akan jadi? Kan dia akan berbanyakkan sudah anak sungai. Maknanya tengok lihat puncaknya nih. Ini daripada puncak tadi kita nampak sudah sungai. Nampak, sedangkan kamu tadi kena nampak dia boleh jadikan sungai. Inilah aliran-aliran sungai kering. Tetapi ini masih dalam bentuk. Okey, let's say katakan tadi mana sampai lupa. Okey, satu lagi katakan kamu nak buat catchment, lembangan saliran. Siapa sudah boleh buat lembangan saliran? Okey, sini ada berapa banyak sungai, banyak cabang sungai kalau dikira. Sebab tadi kita ambil data itu tidak sampai ke hilir. Tapi okey, kita pada sini. So, apabila kamu mau buat dia punya ni, kamu kena create shapefile untuk buat watershed. Watershed ni lembangan saliran. Ya.
So caranya ialah kamu pergi kepada kamu punya katalog sini, kamu pergi kamu punya simpan, saya katakan saya simpan tadi di balungan. Mana balung dia? Mana balung? Dia adalah dia tidak aktifkan lagi. Oke, saya tekan nomor sini. Saya minta katalog baru. Ya, dapat saya pinjam ya. Buat new share file. Oke, buat point maknanya sini point. Oke. Kemudian koordinat mesti koordinat yang sama. Oke. Kemudian oke. Ya. Jadi sudah terus sudah. Jadi dia sudah ada sini kan watershed point. Jadi kita mau create nih. Jadi kamu kena buat edit, kamu start editing, kamu cari watershed point. Oke. Continue. Kemudian saya mau edit. Oke, katakan sini saya mau tahu ini saya katakan saya ambil sinilah. Saya ambil di sini mau tentukan di sini dia punya lembaga saliran. So, pastikan yang kamu letak point tu di atas garisan. Oke, katakan ini yang paling terakhir lah. Saya letak garisan, saya letak dia di sini. Satu, ya satu. Kemudian saya buat lagi, ada banyak sungai kan? Oke, satu. Kemudian mau tengok watershed sini pula. Dua. Oke, satu lagi. Kita buat ini. Oke, mungkin kita cari yang di atas sedikit lagi. Mau tengok dia punya apa ni sub ni. Katakan ini mau tengok ini sih ya. Oke, saya mau tengok ini dua-dua ni. Saya start daripada sini. Oke, katakan point. Oke, kita tengok. Oke, lepas tu save macam biasa. Save. Yes, to editing. Kemudian apa saya perlu buat adalah create watershed. Create watershed. So apa dia? Tapi sebelum create watershed, kamu pastikan dulu kamu tengok tu data. Ada 3 kan? So kamu sama ada kamu mau ID ke apakah? Jadi sini kamu boleh oke, 1, 2. Ada 3 tadi kan? Oke, 3. Oke. Saya save. Oke, maknanya saya ada 3 data. Jadi apabila saya buat watershed, saya akan rujuk kepada ID tadi. Watershed. Oh sorry. Ini dulu. Masukkan data ini, input ini, kemudian berdasarkan pada ID, simpan nama dia, saya buat katakan
Dia lah itu tadi berkali dia tidak tahan ini. Ya. Ya Pak. Oh dia putus di situ. Betul lah dia buat sini saja. Sebab sini kami ini maknanya dia tidak mana saya punya poin tadi. Kita dibaca ni pula. Oh saya silap lapor rapat dengan dia, mesti dia bagi tahu mesti jarak sikit lah daripada poin sebab tak pakai tahu balik. Event ini kita create semula. Okey. Kita remove. Itulah pasal pelajar ni dia kita ambil sini kita ambil satu ni. Direction ke okey sepatutnya ada di direction. Dia minta direction kan? Direction. Kemudian ini tapi saya tahu kenapa dia tidak setuju. Pasti dia ada. Mungkin saya punya komputer ni ada ni. Sepatutnya ada ni. Ini yang lembangan sungai daripada yang ini. Ini lembangan sungai ini. Jadi sekarang dia masih dalam bentuk raster, dia belum lagi. Jadi macam mana kamu ni bagi dia raster polygon. Oke, ambil ini value, kemudian
Oke, kalau mau perlihatkan dia punya ini lembangan seliran yang saya pilih di point tadi. Jadi kamu nanti tambah banyak dia akan boleh. Ya. Kemudian begitu dia punya cara sungai pula begitu buat untuk polyline. Ya, buat untuk polyline. Jadi katakan sungai sekarang ini sungai dalam raster. Sekarang kita ada dalam kita punya shape file, kita ada lembangan. Jadi sekarang nih kita boleh sudah tahu nih lembangan saliran, kita boleh tahu dia punya berapa luas lembangan saliran. Ya. Mananya luas lembangan saliran ini kita sudah boleh tahu ada 10 berapa jam? 10 km persegi. Jadi kita boleh tahu luasnya 10 km persegi ataupun kalau katakan dalam hektar. Ada 101 hektar kawasan lembangan saliran. Kan tepat. Mana ini saja. Jadi maknanya kalau kamu mengkaji keseluruhan lembangan saliran yang kamu katakan sini, kamu boleh sudah tahu. Oke, apa nama-nama sungai itu? Itu pernah pikir di lapangan lah. Baru dia tahu apa nama sungai. Tapi sungai ini kita kena ubah lagi. So cara dia kalau kita sering lah. Kalau dapat sebab komputer saya ada masalah. So caranya ialah mana sungai tadi? Ini kan sungai kita kan. So sungai ini kita kena buat dulu dia kalau